autoriti dan domino. Dalam dunia penuh maklumat ini, setiap hari kita dibanjiri dengan hujah, pandangan dan nasihat terutama dari selebriti, ahli politik, influencer dan orang sekeliling. Tapi, tak semua hujah itu logik. Ada yang nampak meyakinkan tapi sebenarnya mengandungi falasi iaitu kesilapan dalam cara berfikir atau menyampaikan hujah. Oleh itu, dalam video ini, kita akan membahas tentang dua falasi logik yang biasa berlaku iaitu falasi kesilapan hujah berdasarkan autoriti dan falasi domino. Falasi kesilapan hujah berdasarkan autoriti Apakah ia falasi kesilapan hujah berdasarkan autoriti? Ia merupakan kesilapan dalam hujah apabila seseorang menggunakan kenyataan seorang tokoh atau sebagai bukti utama untuk menyokong sesuatu hujah tanpa menilai kesahihan pendapat itu dalam konteks sebenar. Seorang figur media mengumumkan beliau positif COVID-19 dan mengambil ivermectin. Beliau mendakwa bahawa Ivermectin mampu menyembuhkan COVID-19. Ramai yang setuju dengan pandangan beliau, hanya kerana beliau popular. Tapi adakah beliau doktor? Adakah kajian saintifik menyokong penggunaan Ivermectin untuk COVID-19? Apakah kesan-falasi kesilapan hujah berdasarkan autoriti? Pertama, masyarakat mudah dipanipulasi. Kedua, maklumat palsu tersebar. Ketiga, keputusan diweni atas reputasi dan bukannya fakta. Antara cara-cara untuk mengelakkan daripada falasi ini adalah yang pertama, memeriksa latar belakang autoriti tersebut dengan memastikan individu itu benar-benar pakar dalam bidang yang dibincangkan. Yang kedua, meninjau bukti dan kajian sebenar iaitu mencari sokongan daripada sumber sahih dan kajian saintifik yang diiktiraf. Yang ketiga, bertanya adakah dia bercakap dalam bidang kepakarannya. Jangan menerima bulat-bulat hanya kerana dia terkenal atau berpangkat. Falasi Domino Falasi Domino merupakan satu jenis kesalahan logik di mana seseorang berhujar bahawa suatu tindakan awal akan membawa kepada serangkaian akibat yang tidak diingini sehingga akhirnya mencapai satu kesimpulan yang buruk falasi ini telah mencetuskan kebimbangan dalam kalangan masyarakat akibat daripada pendebatan mereka yang sering menggunakan falasi ini untuk menakut-nakutkan masyarakat agar tidak menerima sesuatu cerangan atau perubahan walaupun tidak ada bukti yang kuat untuk menyokong rangkaian akibat yang dijangkakan. Ia berlaku apabila seseorang membuat andaian keterlaluan bahawa satu tindakan kecil akan menyebabkan rantaian kejadian buruk tanpa sebarang bukti yang kukuh. Sebagai contoh, bagus pinggir tapi ikut perayaan budak sekolah makin lambat kelas makin lambat bangun. So makin lambatlah sembahyang. Jadi, bagaimana nak elak falasi domino yang mana satu perkara kecil dianggap akan membawa kesan buruk yang besar? Pertama, nilai setiap langkah dalam hujah. Tanya, logik atau tidak? Kedua, pastikan ada bukti, bukan sekadar andaian. Ketiga, elakkan kesimpulan berdasarkan emosi atau ketakutan. Keempat, fikir secara berperingkat, bukan melompat jauh terakhir, utamakan fakta, bukan rasa takut. Kesimpulan dan penutup Falasi logik bukan sekadar kesilapan kecil yang mampu membentuk cara kita menilai maklumat, membuat keputusan dan mempercayai sesuatu. Falasi kesilapan hujah berdasarkan membuat kita terpedaya dengan gelaran. Falasi domino membuat kita takut pada kesan yang belum tentu berlaku. Sebagai pengguna maklumat, kita perlu berhenti sejenak sebelum percaya. Soal, fikir dan semak. Kerana logik yang lemah boleh membawa kesan yang besar. Berfikirlah secara kritis kerana suara yang kuat belum tentu suara yang benar. Terima kasih kerana menonton. Kongsikan video ini agar lebih ramai memahami pentingnya logik dalam kehidupan seharian.